Berperanan sebagai refleksi kepada agama, budaya dan tamadun Islam serta tamadun Barat, Perpustakaan Said Muhammad Naqib Al-Atas bukan sekadar mengumpulkan koleksi istimewa, naskah dan bahan ilmu, malah artifak sejarah dari seantero dunia yang menjadi pusat kepada penyelidikan ketamadunan manusia. Idea perubahan perpustakaan ini bermula pada 1987 apabila tokoh ilmuwan Profesor Said Muhammad Naqib Al-Atas bersama Profesor Wan Muhammad Nur, Wan Muhammad Daud mengilhamkan untuk mewujudkan jantung kepada Institut Pemikiran dan Tamadun Islam Antarabangsa ISTAK, iaitu Institusi Penyelidikan Mandiri dan Pasca Siswaza Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM, dan menjadi tempat pengumpulan kepada bahan-bahan sejarah merangkumi bahan daripada ketamadunan Islam dan bukan Islam. Perpustakaan kami memiliki bukan sahaja bahan rujukan yang terdiri daripada falsafah, tamadun, sejarah dan sebagainya. Tapi bahan kami adalah juga terdiri daripada bahan-bahan istimewa dan juga bahan-bahan nadir. Serta kita ada koleksi tokoh-tokoh utama, bukan sahaja tokoh utama dalam sejarawan Islam, bahkan ianya juga daripada sejarawan yang bukan Islam. Menurut Fazli, setakat ini koleksi bahan yang berada di sini berjumlah 180,000, meliputi bahan cetakan dan jurnal dalam bentuk fizikal, selain mempunyai pangkalan data yang menyediakan sumber kepada artikel, kertas seminar dan konferensi, serta terdapat juga pangkalan data yang dilengkapi dengan bahan ilmiah yang ditulis oleh pelajar dan pensyarah UIAM. Perpustakaan ini bukan sahaja boleh dimanfaatkan oleh seluruh warga UIAM, malah ia juga dibuka kepada seluruh lapisan masyarakat yang ingin mendapatkan bahan rujukan bagi penyelidikan mereka. Di sini, ilmu yang boleh diperolehi bukan sahaja daripada bahan rujukan yang disediakan, malah seni binanya bukan sekadar memberikan pengalaman berbeza, tetapi akan mencetuskan keinginan untuk mengetahui lebih lanjut rekaan, seni dan budaya yang cuba diterapkan perpustakaan ini. Saksikan laporannya dalam siri berikutnya minggu hadapan.